Tajuk utama 15 November. Eksport ikan dibeku serta-merta pastikan bekalan tempatan mencukupi. Laporan siasatan Suruhanjaya Diraja tentang isu parti di Sabah didedahkan awal bulan depan. Persidangan DUN Negeri Sembilan sedia pinda enakmen pentadbiran agama Islam. Semua ini dan banyak lagi bersama saya Walkman Ofisol dan Nur Syekin Abdul Rahman, Menerusi Nasional 8. Satu kertas putih mengenai ancaman kumpulan militan IS akan dibentang di Parlimen dalam masa terdekat. Menurut Menteri Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein, ia pendekatan proaktif membanteras penularan IS di negara ini. Kertas putih yang dihasilkan melalui kerjasama pelbagai pihak seperti Kementerian Pertahanan, Kementerian Dalam Negeri dan Agensi Risikan Negara dijangka dibentangkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Kumpulan IS menganggap sesiapa sahaja yang tidak sehaluan dengan mereka sebagai musuh. Sehubungan itu, kerajaan perlu memikirkan cara paling berkesan berdepan ancamannya. Dalam pada itu, Malaysia yang akan menjadi pengerusi ASEAN 2015 juga akan terus mengangkat isu militan IS. Datuk Seri Shamuddin akan mempengerusikan mesyuarat menteri-menteri pertahanan ASEAN di Myanmar Isnin ini. Malaysia boleh mengambil tindakan dan juga kepimpinan untuk meyakinkan 10 negara ASEAN ini bagaimana kita boleh bekerjasama rapat menggunakan plus-plus dengan kuasa-kuasa besar sama ada China atau Amerika Syarikat, kerana saya memang sebagai menteri yang bertanggungjawab dan sekarang ni mempengerusikan ADMM, ASEAN Defence Ministers Meeting, minggu depan. Saya tak lihatnya sebagai satu ancaman yang tak penting dan mesti diberi perhatian. Terdahulu, Datuk Seri Hishamuddin mengetuai senarai 301 penerima anugerah darjah, bintang dan pingat kebesaran negeri Melaka sempena hari jadi ke-76 yang dipertua negeri Tun Muhammad Khalil Yaakob bagi sesi pengurniaan ketiga di Dewan Seri Negeri Air Keroh. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM khuatir sekiranya artikel 121-1A Perlembagaan Persekutuan tidak dipatuhi, ia boleh menimbulkan kekeliruan dalam masyarakat. Sedangkan peruntukan itu dengan jelas menghalang Mahkamah Sivil mencampuri bidang kuasa Mahkamah Syariah. Menurut Ketua Pengarah JAKIM Dato' Osman Mustafa, mahkamah lain tidak boleh membincang atau membicarakan hal berkaitan hukum syarak. Bagaimanapun, permohonan sudah dikemukakan dan masyarakat perlu menunggu keputusan rayuan oleh Majlis Agama Islam Negeri Sembilan MAINS. Maknanya kita lihat Datuk saya sebut tadi lah, seolah jadi celaru fikiran pada masyarakat yang mana satu betul. Itu kita tidak naklah, kerana hukum sudah ada, hukum sudah jelas. Yang lelaki-lelaki, lelaki yang perempuan-perempuan tidak boleh apa ni menyerupai antara lelaki-lelaki dan perempuan. JAKIM mempunyai jawatan kuasa teknikal yang dianggotai Majlis dan Jabatan Agama Islam Negeri untuk menyelaras undang-undang syarak dan sivil. Jika timbul sebarang percanggahan, ia akan dibawa dalam perbincangan jawatan kuasa berkenaan. Beliau ditemui selepas merasmikan Ihtifal Al-Quran dan Fardu Ain Kafa peringkat kebangsaan di Kuantan, Pahang. Dalam pada itu, Negeri Sembilan akan meminda beberapa enakmen pentadbiran agama Islam yang akan dilaksana pada persidangan DUN 15 Disember ini. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Hassan memberitahu pindaan drastik itu bertujuan memastikan enakmen yang baharu akan dipertahankan demi menjaga martabat, maruah dan kesucian agama Islam. Beliau berucap dalam majlis sambutan Ma'al Hijrah DUN Rantau. Pergerakan Pemuda UMNO juga akan membawa isu keputusan Mahkamah Rayuan berhubung kes lelaki berpakaian wanita sebagai usul untuk dibincangkan dalam mesyuaratnya pada Perhimpunan Agung UMNO 2014 hujung bulan ini. Dalam pemuda, walaupun ini kali pertama kita buat, tak pernah kita... Ketuanya Khairi Jamaluddin berkata tindakan itu bagi menyatakan pendirian sayap UMNO terhadap isu yang telah membangkitkan kebimbangan dalam kalangan masyarakat Islam. Perkara tersebut akan dibincangkan secara serius pada mesyuarat itu dan beberapa cadangan dijangka dikemukakan kepada kerajaan.
Ekspor ikan keluar negara terutama Thailand dan Singapura dibekukan serta-merta sehingga berakhirnya musim tengkujuh. Langkah itu diambil bagi mengekang kenaikan harga ikan berikutan kekurangan bekalannya kerana kira-kira 35,000 nelayan Zon A di pesisir pantai tidak dapat turun ke laut. Okey, dengan kiraan. Arahan dikuatkuasakan melibatkan semua jenis ikan rakyat seperti kembung, pelaling, selar, cencaru, selayang dan tamban. Dalam masa yang sama juga, ikan-ikan yang sejuk beku ni yang dilaksanakan program sejuk beku oleh LKAM ni, nikmat ini akan kita keluarkan. Dan nikmat melalui Fama pun mula mengimport ikan-ikan ini bagi memastikan bekalan tidak berkurangan. Bekalan ikan import akan diagih ke pasaran seluruh negara. Beliau sebelum itu melancarkan buku 100 Birds of National Botanic Gardens Shah Alam di Taman Botani Negara. Hujan lebat yang berterusan sejak semalam di daerah Kuantan, Pahang mula meresahkan penduduknya. Bimbang banjir kilat yang berlaku setiap tahun sejak 2011 berulang, peniaga di Jalan Haji Abdul Aziz mula mengambil langkah berjaga-jaga. Bagi peniaga Yap Hong Huat, air banjir yang boleh memasuki kedai makannya menyebabkan dia kehilangan pelanggan setiap kali bencana itu berlaku. Situasi itu mendatangkan kerugian besar. Katanya banjir kilat tidak pernah berlaku sebelum 2011 dan puncanya masih belum diketahui. Dia, bukan dia tak mahu masuk, dia tak boleh masuk. Banjir semua, air semua penuh, luar semua penuh, tak boleh masuk. Itu saja. So, you rugi tak? Rugi, mesti rugi. Dalam bisnes, mesti rugi lah. Itu sajalah. Semua kerja menaik taraf pencawang dan menara telekomunikasi di kawasan terjejas banjir telah siap dilakukan. Okay, untuk tahun ini, pihak hotel telah melakukan persiapan dengan menukar daripada carpet kepada tiles dan juga apa yang saya harap pihak berkuasa tempatan dapat menjalankan untuk mengatasi longkang tersumbat dan struktur longkang yang memang banyak masalah sekarang. Semua kerja menaik taraf pencawang. Semua kerja menaik taraf pencawang dan menara telekomunikasi di kawasan terjejas banjir telah siap dilakukan. Malah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM telah membincangkan tindakan segera bersama semua syarikat telekomunikasi bagi memastikan sistemnya beroperasi seperti biasa. Kedudukan pencawang atau base station terutama di luar bandar dinaikkan ke paras tertinggi bagi mengelak ditenggelami air selain memasang pencawang tambahan. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Syabri Cik menjelaskan tindakan itu perlu bagi memastikan sistem perhubungan tidak terkendala walaupun ketika banjir. Yang direncang buat jangka Ahmad Syabri Cik. Di pihak telekomunikasi setelah mendapat taklimat sebelum ini, antaranya semua menara-menara telekomunikasi dari segi base station ataupun apa ni elektronik yang sebelum ini berada di paras yang rendah telah dinaikkan ke tahap ke paras yang lebih tinggi supaya kalau berlaku kenaikan air di paras yang misalnya yang paling teruk tahun lepas ianya akan dapat mengendalikan sistemnya dengan lancar. Keperluan lain yang dinaik taraf seperti bekalan set generator dan sistem bekalan elektrik alternatif untuk setiap pencawang. Pengguna bagaimanapun diminta mengurangkan penggunaan data melalui telefon bimbit dan lebih menggunakan sistem pesanan ringkas SMS bagi mengelak kesesakan talian ketika banjir. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Seri Ahmad Syabri memaklumkan beberapa pusat pendaratan helikopter di beberapa kawasan terjejas banjir siap dibina. Beliau bercakap kepada wartawan selepas menyampaikan pingat jasa Malaysia PJM kepada 20 penerima veteran Angkatan Tentera Malaysia di Resort World Kijal di Kemaman, Terengganu. Jabatan Imigresen mengingatkan majikan yang menggaji pekerja asing secara haram supaya menyerahkan pendatang asing tanpa izin parti terbabit kepada jabatan itu
sebelum hujung tahun ini atau bakal berdepan tindakan undang-undang. Timbalan Ketua Pengarah Immigration Kawalan, Dato' Saqib Kusmi menegaskan jabatan memberi jaminan tidak akan mengambil tindakan terhadap mana-mana majikan yang bekerjasama menyerahkan pendatang terbabit. Apa yang perlu dilakukan majikan yang mempunyai pekerja asing ialah menyerahkan pekerja mereka kepada Jabatan Immigration secara sukarela. Sekiranya berdegil dan melindungi parti, mereka boleh disabitkan kesalahan di bawah Seksyen 56-1-D dan boleh didenda RM5,000. Manakala bagi majikan yang menggaji mereka secara haram tanpa permit yang sah, boleh disabitkan kesalahan di bawah Seksyen 55B Akta Immigration 1959 Palang 63. Ia membawa hukuman denda minimum RM10,000 dan penjara jika menggaji lebih daripada 5 orang parti. Laporan siasatan Suruhanjaya Diraja RCI tentang isu pendatang asing tanpa izin parti di Sabah akan diumumkan awal bulan depan. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, keputusan mengenainya dibuat dalam mesyuarat kabinet semalam. Kita bincang dalam kabinet semalam dan kita bersetuju supaya pada awal bulan hadapan laporan ICI ini akan dibuat publik. Susulan itu, sebuah jawatan kuasa untuk memperhalusi setiap cadangan RCI akan diwujudkan yang akan dipengerusikan Timbalan Ketua Menteri Sabah Tan Sri Joseph Pairin Kitingan. Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri memberi jaminan hasil yang bakal diperoleh rakyat Sabah daripada industri minyak dan gas di negeri ini akan terus meningkat pada masa akan datang. Selain royalti minyak 5%, Sabah juga telah diberi kepentingan 10% dalam Petronas LNG Train 9 Sdn Bhd di Bintulu, Sarawak yang akan memberi hasil tambahan kepada Sabah dan rakyatnya. Seperti mana disebut oleh Dato' Musa tadi, kita beri pada Sabah lebih daripada apa yang kita ambil daripada Sabah. That is a fact. Walaupun permintaan untuk menambah peratus royalti belum tertunai, namun pemberian kepentingan dalam projek Petronas di Bintulu itu sudah memenuhi matlamat meningkatkan hasil dengan formula berbeza. Keputusan kerajaan pusat itu membuktikan wujudnya semangat muafakat dan prinsip setia kawan yang diamalkan dalam kalangan Parti Komponen Barisan Nasional BN. Beliau berucap merasmikan konvensyen Parti Pertubuhan Pasok Memogun, Kadazan Dusun Murut Bersatu. Sejak beroperasi pada Disember tahun lalu, Pusat Transformasi Bandar UTC Sabah telah menerima hampir 800,000 pengunjung dengan purata 2,000 setiap hari yang berurusan dengan pelbagai agensi. Antaranya Jabatan Pendaftaran Negara JPN, JPJ, Jabatan Immigration dan Polis. UTC Sabah akan dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak seketika nanti. Kita dapatkan dahulu gambarannya bersama wartawan Emran Azmi Rosli di lokasi. Teruskan Emran. Terima kasih Lukman dan Syikin yang sebelumnya. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Bersama saya Emran Azmi Rosli berlintas langsung di perkarangan bangunan UTC Sabah bersempena dengan majlis perasmian bangunan UTC Sabah oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Dan bangunan UTC Sabah iaitu satu proses transformasi penggunaan ruang bangunan daripada sebuah pejabat dan pasaraya di Kota Kinabalu dan seterusnya menjadi pusat sehenti pelbagai perkhidmatan kerajaan, swasta dan NGO. Jadi untuk memperkatakan dengan lebih lanjut lagi mengenai bangunan UTC Sabah, bersama saya pada ketika ini adalah penyelaras operasi UTC Encik George Taitim Tulas. Baik, selamat malam Cik George. Selamat malam. Baik, apa yang boleh anda kongsikan mengenai keunikan UTC Sabah ini sendiri? Okey, sebenarnya ke UTC Sabah ini, kalau dibanding dengan UTC-UTC lain, ya UTC Sabah ini mengandungi dua bangunan, ya, menara dan wisma UTC. Ya, menara 10 tingkat dan wisma 4 tingkat, ya, tiga tingkat, ya. Dan seperti biasa kalau dilihat yang lain itu memang ada kemudahan-kemudahan berbeza daripada UTC-UTC yang lain, ya. Dan juga ciri-ciri bangunan direka bentuk adalah berbentukan lokaliti Sabah itu sendiri, ya. Ya. Baik, mungkin berapa banyak agensi kerajaan yang mempunyai pejabat di bangunan UTC ini sendiri?
Pada masa ini kita ada 41 ada 41 jabatan dan agensi kerajaan negeri dan persekutuan yang terdiri daripada 27 jabatan dan agensi persekutuan dan 17 jabatan dan agensi negeri. Kita juga ada beberapa swasta dan juga NGO yang terdapat di UTC Sabah ini. Baik, setakat ke Oktober yang lalu, berapa ramai yang telah datang berkunjung ke sini? Okay, kalau menurut rekod yang kami ada, iaitu setakat ni ada lebih daripada 900 ribu pengunjung ya, dari kita mula beroperasi pada bulan Disember tahun lepas, yang telah berurusan dengan kaunter-kaunter kita ni lebih daripada 700 ribu ya. Baik, nampaknya itu satu pencapaian yang cukup baik diterima oleh UTC Sabah ya. Ya. Dapat dia gitulah ya. Baik, terima kasih atas komen yang telah diberikan. Baik saudara, apa yang mungkin saya boleh kongsikan juga, UTC Sabah ini merupakan ataupun bangunan UTC Sabah yang merupakan UTC ke-6 di Malaysia selepas beberapa UTC yang telah dilancarkan sebelum ini, merupakan sebahagian daripada strategi Lautan Biru yang diperkenalkan bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan kerajaan melalui kerjasama strategik antara pelbagai agensi kerajaan, negeri dan juga swasta serta NGO. Nampaknya sekian dulu laporan saya di perkarangan bangunan UTC Sabah. Kita terus ke Angsa Puri bersama dengan rakan penyampai. Silakan. Terima kasih Imran di Kota Kinabalu. Pelaksanaan pengasingan sisa secara mandatori dilaksanakan secara berperingkat mulai September tahun depan. Peraturan baharu itu dapat meningkatkan aktiviti kitar semula sebanyak 2% setiap tahun dan 22% menjelang 2020. Ia membabitkan pengasingan sisa pepejal isi rumah mengikut komposisi, iaitu plastik, kertas, kaca, logam, sisa makanan dan sisa pukal. Kutipan sisa yang diasingkan akan dilaksana mengikut jadual yang ditetapkan oleh syarikat konsesi yang dilantik. Teks ucapan Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Dato' Abdul Rahman Dahlan, dibacakan Ketua Setiausaha Kementerian, Dato' Sri Arpah Abdul Razak, sempena perasmian Hari Kitar Semula 2014 di Serdang, Selangor. Sejak Januari hingga Oktober tahun ini, Alam Flora telah mengitar semula hampir 2 juta kilogram sisa sampah di bawah konsesi syarikat tersebut. Selain Jabatan Kerajaan di Putrajaya, ia juga melibatkan hampir 500 buah sekolah rendah dan menengah termasuk di Pahang, Putrajaya dan Kuala Lumpur. Jadi kita secara bertanggungjawabnya agresifly bukan hanya mengutip yang hampir 2 juta kg tadi, kita juga membuat awareness yang berterusan. Itu kita punya komitmen. Sekolah-sekolah yang memenangi anugerah pertandingan kitar semula mengakui kerjasama semua pihak termasuk murid, guru dan ibu bapa amat penting dalam menjayakan program 3R. Meskipun berada di luar bandar, SJKC Cicih dari Air Baloi, Pontian, Johor dan SK Jejawi, Kangar, Perlis misalnya berjaya dinobatkan penerima anugerah khas kebangsaan. Sebenarnya bagi pendapat saya, kerjasama dari guru, murid dan ibu bapa murid juga sangat penting. Sebenarnya saya sangat terima kasih kepada semua warga Cicih, terutamanya dari guru besar saya, guru-guru, murid-murid. Kejayaan sekolah kami, Sekolah Kebangsaan Jejawi Perlis, adalah merupakan kerjasama semua pihak. Guru-guru, para pelajar dan ibu bapa yang telah orang kata mendapat pemahaman yang jelas tentang kesedaran untuk kita semula bahan-bahan yang terpakai yang terdapat di rumah-rumah para pelajar. Lebih 1,000 sekolah rendah dan menengah menyertai pertandingan kitar semula sekolah-sekolah peringkat kebangsaan 2014. Masing-masing menerima RM500 piala dan sijil. Lepas tu dia pun bawa saya pergi lah satu tempat. Saya kata, abang nak bawa saya pergi mana? Lepas tu dia kata, adalah satu tempat. Mangsa culik, cerita detik cemas kejadian. Nantikan selepas ini. Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah berkenan menyempurnakan istiadat pertukaran panji-panji Regimen Batalion ke-11 dan ke-15 Regimen Askar Melayu Diraja RAMD. Istiadat berlangsung di Kem Sungai Besi, Ibu Negara. Tuanku Abdul Halim yang juga Colonel yang dipertua RAMD bertitah agar panji-panji yang dianugerahkan dipertahankan dengan sepenuh jiwa raga dan dijaga kesuciannya. Ia sejajar visi memperkasakan RAMD sebagai organisasi yang berdaya saing
unggul dan kukuh dalam menghadapi era globalisasi. Baginda terdahulu berkenan memeriksa perbarisan kehormat. Kedua-dua batalion terdiri daripada 38 pegawai dan 608 anggota. Perbarisan kali ini merupakan pertukaran panji-panji regimen kali kedua diadakan secara serentak. Selepas pertukaran panji-panji regimen batalion pertama dan batalion ke-8 pada tahun 2010, turut berangkat Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Haminah. Penduduk Pangsapuri Taman Permai Jaya di Pelabuhan Kelang memberi tempoh seminggu kepada Kerajaan Negeri Selangor menyegerakan kerja-kerja membaik pulih bumbung kediaman mereka yang musnah akibat ribut Oktober lalu. Jika tuntutan mereka gagal dipenuhi, kes itu akan diusulkan kepada pihak istana melalui bantahan besar-besaran di depan Istana Alam Shah hujung minggu depan. Peringatan itu disuarakan wakil penduduk Adam Prakash yang mengadakan bantahan di hadapan Istana Alam Shah pagi tadi. So kita datang sini, kita minta pihak istana campur tangan sebab ini duit rakyat yang mereka gunakan. So kalau pihak istana pun dah lepas tangan, minggu depan kita akan bawa seramai yang mungkin kumpul dekat Istana Kelang ni. Okey, Sabtu depan atau Ahad kita akan kumpul dekat sini beramai-ramai. Kita akan hantar memorandum dekat Sultan untuk kali kedua sebab kali pertama kita hantar memorandum untuk telefon sampai sekarang tak ada jawapan. Senang dia jawab, 1.5 juta hilang. Bukan RM1.50 boleh hilang, 1.5 juta hilang sekarang. Katanya tindakan itu terpaksa diambil kerana penduduk tiada pilihan lain. Mereka merasakan seolah-olah dipermainkan kerajaan negeri yang sebelum ini berjanji untuk membaiki bumbung kediaman yang rosak dalam tempoh seminggu. Turut dipersoalkan ke mana perginya peruntukan RM1.5 juta ringgit yang diumumkan kerajaan negeri beberapa hari selepas bencana berlaku. Dalam kejadian pukul 2 petang 21 Oktober, Pangsapuri berkenaan antara yang terjejas akibat ribut seakan puting beliung berserta hujan lebat yang berlarutan kira-kira 30 minit. Polis Kelantan memburu seorang lelaki yang didakwa menculik kanak-kanak perempuan berusia 10 tahun di Kampung Aril, Melor petang semalam. Ketua Polis Daerah Kota Baru, ACP Rohaimi Mat Isa yakin suspek dapat dikesan dalam masa terdekat berdasarkan maklumat yang diterima. Menurut beliau, foto feed suspek telah diedarkan ke seluruh negeri untuk proses pengecaman. Kru RTM yang berkunjung ke kampung tersebut sempat menemu bual mangsa, Irishka Devia. Ketika kejadian, dia bersama rakannya menaiki basikal di depan rumah sebelum dihampiri seorang lelaki yang menariknya ke dalam kereta. Kawan saya ni dok tarik tangan saya lah, tarik. Lepas tu dia pun sepak kawan saya lah. Lepas tu, kawan saya pun jatuh. Kawan saya pun kata dengan orang kampung lah, orang kampung tak dan nak dia nak tolong lah. Lepas tu dia pun bawa saya pergi lah satu tempat. Saya kata abang nak bawa saya pergi mana? Lepas tu dia kata adalah satu tempat. Mangsa berjaya menyelamatkan diri dengan nekat terjun daripada kereta apabila tayarnya tersangkut dalam lumpur kira-kira 22 km dari lokasi kejadian. Kesempatan itu memberi ruang kepada kanak-kanak itu melarikan diri sebelum ditemui seorang wanita yang kemudiannya menyerahkannya kepada polis. Tindakan tegas akan dikenakan terhadap mana-mana pihak yang cuba mengelirukan rakyat dengan menjadikan cukai barang dan perkhidmatan GST sebagai alasan untuk mengaut keuntungan. GST belum lagi dimulakan. Jangan diwar-warkan, jangan dikelirukan rakyat. Peniaga cakap kepada dia, belilah barangan ini ni sebelum GST. Seolah-olah nak beritahu kepada rakyat, GST ini besok harga barang akan naik. So kita tak nak ni rakyat dikelirukan, dan dalam bab ni pun kita boleh ambil tindakan. Tindakan boleh diambil mengikut Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 dan Akta Perihal Dagangan 2011. Tiada sebarang kompaun dikenakan. Sebaliknya, akan terus didakwa di mahkamah. Datuk Sri Hassan bercakap kepada media selepas merasmikan program Franchise Community Zone Utara 2014 di Sungai Petani, Kedah. Sumbangan industri getah negara kepada ekonomi Malaysia diyakini meningkat tahun depan di sebalik kemerosotan harga getah dunia. Keyakinan didorong pendapatan ekspor yang lebih tinggi, khususnya bagi produk getah.
Produk getah dijangka kekal sebagai penyumbang utama kepada pendapatan ekspor yang mencecah lebih RM36 bilion pada 2013. Kita dapati bila harga getah turun memang ada sedikit penurunan, tetapi dia adalah kecil jika kita bandingkan dengan export value tu. Kalau kita lihat statistik kita, pada tahun 2000 export kita adalah lebih kurang hanya 13 bilion, tetapi dalam tahun 2013 export kita lebih daripada 36 kalau tak silap saya 36 bilion. Jadi maknanya ekspor kita ni meningkat. Ini despite kekurangan keluasan dan kita bergantung kepada pekebun kecil. Ini menunjukkan bahan yang dihasilkan oleh pekebun kecil kita tu dibawa kepada processor dan processor kita menghasilkan barang yang boleh diekspor. Maknanya industri hiliran kita adalah kukuh dan mampu berdaya saing di pasaran antarabangsa. Tambah beliau, aktiviti tanam semula pokok getah dan penghasilan produk baru sedang dipergiat di bawah bidang keberhasilan utama negara NKRA dalam mengekalkan kemampanan industri. Ketika ini, 90% pengeluaran getah negara adalah bagi pasaran ekspor dengan China kekal sebagai pengimport terbesar getah asli. Kes skandal doping pemain badminton nombor 1 dunia Datuk Lee Chong Wei perlu dibawa ke Mahkamah Timbang Tara Sukan CAS meskipun peluang untuk bebas dari kesalahan itu tipis. Ini kerana CAS merupakan satu-satunya saluran rasmi bagi mengemukakan rayuan Chong Wei. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar menegaskan KBS tidak akan bertoleransi terhadap atlet Malaysia yang gagal dalam ujian doping. Malah beliau menyifatkan pandangan pribadi Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM Tan Sri Tunku Imran Tuanku Jaafar untuk membincangkan kes doping Datuk Lee Chong Wei secara diplomasi sekaligus tidak membawa isu itu ke CAS sebagai tidak relevan. Di peringkat BWF tidak memihak kepada Chong Wei. Chong Wei ada hak untuk bawa kes ini kepada Mahkamah Timbang Tara Sukan. Ini tidak bermaksud bahawa kita tidak serius dalam isu doping. Pada 8 November lepas, hasil ujian sampel B di Norway, Datuk Lee Chong Wei disahkan positif mengandungi dexamethasone. Dexamethasone yang digunakan Chong Wei bertujuan untuk proses pemulihan kecederaan pahanya. Malah BAM sudah pun melantik peguam dari London, Mike Morgan, untuk pembelaan kes berkenaan. Nasib pemain nombor satu dunia itu akan ditentukan oleh Persekutuan Badminton Dunia BWF selepas proses pendengaran panel anti-doping BWF dalam masa terdekat. 8 beradik dari Kampung Cekeli, Dewan Betar Kota Baharu kini bergantung harap kepada datuk dan nenek untuk meneruskan kehidupan. Setelah pemergian bapa mereka pada 2011, kini ibu tempat bergantung pula terkorban dalam satu kemalangan seminggu lalu. Anak sulung Izzah Badriah Bahadur, 16 tahun, berkata bapa tiri juga sudah tidak bersama mereka lagi dan gagal dikesan. Kini dia terpaksa menjaga kesemua adik-adiknya yang berusia antara 1 tahun hingga 15 tahun. Dan perbelanjaan untuk menampung persekolahan 6 daripada mereka merupakan antara tanggungjawab yang perlu dihadapi. Hok kecil tu lama ke Umi. Lalu ke? Dia buat A and dia bernalas sikit lah ni. Sejak Umi tak ada. Dan menurutnya tumpuan kini hanyalah untuk meneruskan kelangsungan hidup khususnya memastikan adik-adiknya meneruskan persekolahan. Dan harapan adiknya Ila Taslim agar kesemua mereka dapat bersama mengharungi hari mendatang serta tidak mahu berpisah. Nak duduk. Duduk. Biar sekali belah aku tak sempat pecah lah. Sementara bagi neneknya Khadijah Awang, 68 tahun, dugaan ini disifarkan amat menguji ketabahan mereka. Dia tak ada dengan kita lah. Bawa dia sarung belakang. Pakciknya, pakcik dia dapat tinggi je ke mana? Gini lah duduk jual boleh tu lah sikit-sikit. Orang ramai yang ingin membantu 8 beradik yatim piatu ini boleh menyumbang melalui akaun BSN
bernombor 03-1009-000-579-201 atas nama Izzah Badriah Bahadur atau menelefon bapa saudaranya di talian 011-220-32567. Nasional 8 edisi 15 November berakhir di sini bagi memberi laluan kepada siaran langsung perasmian UTC Sabah oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak.